kalau seorang suami nak sentuh isteri dia, nak belai isteri dia tempat yang dia suka, disebut dalam kitab Muhimmah, kalau isteri tadi tolak kuih, isteri tadi jatuh derhaka, musyus, tak layak nafkah kat atas diri dia. Dia orang bertahap lagi. Lah saya nak tanya apa tuan-tuan. Tuan-tuan naik motor dengan bini tuan-tuan, bini tuan-tuan peluk tuan-tuan ke teluk-peluk tiang belakang? Lah naik motor pi pasar BM ke Seberang Jaya ke, rakam motor harga bubur ikan tu, letak kot tepi ke letak kot tengah? Ha? Betul je, bi? Saya duduk tengok kat tengah lah. Nampak? Isteri naik motor duduk belakang, tangan macam ni, pegang besi empat. Antara dia dengan suami dia ada renggang ni. Boleh buang sebiji anak ni. Boleh buang anak seorang yang tu. Awak tak peluk? Awak tak pegang pinggang suami? Duduk boleh tak oi? Lah dah 50 saya dah nak pegang. Geli lemah. Nak lintas jalan, ambil payung. Nah, pegang hujung, aku pegang hujung je lah. Tak boleh pegang pun, nak pegang tak boleh, tak bagi. Allahuakbar. Isteri lagu ni derhaka ya. Nusyus, dosa besar ya. Tak kira lah, orang tua, orang muda, buat lagu ni memang derhaka ya. Wa'ashiru wa'annabil ma'ruf.